Kajian Kes Sejarah. Tajuk, Pilihan Raya di Malaysia. Pernyataan masalah. Pilihan raya diadakan bagi merintis jalan ke arah kemerdekaan dan keharmonian bagi sesebuah negara. Bincangkan. Persoalan kajian. A. Jelaskan konsep pilihan raya. B. Bagaimanakah proses dan pelaksanaan pilihan raya diadakan? C. Jelaskan latar belakang pilihan raya pertama yang diadakan di Malaysia. D. Mengapakah Suruhanjaya Pilihan Raya SPR ditubuhkan? E. Apakah kesan dan kepentingan pilihan raya diadakan secara telus dan adil di negara kita? Objektif kajian. Saya dapat mengenali maksud pilihan raya dengan tepat, menghuraikan proses pelaksanaan pilihan raya, mengetahui latar belakang pilihan raya pertama yang diadakan di Malaysia, menjelaskan sebab penubuhan SPR, menjelaskan kepentingan pelaksanaan pilihan raya, dan juga mengambil iktibar daripada pilihan raya di negara kita. Antara kaedah kajian yang saya gunakan ialah buku teks, temu bual, pemerhatian, dan juga rujukan internet. Jelaskan konsep pilihan raya. Pilihan raya ialah proses memilih wakil rakyat untuk memerintah sama ada pada peringkat negeri ataupun peringkat persekutuan. Pemilihan dilakukan secara sulit dengan menggunakan prosedur yang telus dan teratur. Terdapat dua jenis pilihan raya, yaitu pilihan raya umum dan juga pilihan raya kecil. Pilihan raya di Malaysia dipantau oleh sebuah badan bebas, yaitu Suruhanjaya Pilihan Raya SPR. Di Semenanjung Malaysia, pilihan raya umum diadakan untuk memilih ahli Dewan Rakyat dan ahli Dewan Undangan Negeri secara serentak, manakala di Sarawak dan Sabah pula, pilihan raya umum bagi Dewan Rakyat dan Dewan Undangan Negeri diadakan secara berasingan. Bagaimanakah proses pelaksanaan pilihan raya diadakan? Proses pilihan raya dimulakan dengan hari penamaan calon, iaitu hari yang telah ditetapkan oleh SPR bagi calon-calon mengemukakan kertas penamaan. Seterusnya, kempen. Kempen hanya boleh dimulakan selepas selesai proses penamaan calon dan hendaklah dihentikan pada jam 12.30 malam sebelum hari mengundi. Hari mengundi merujuk kepada hari pemilih-pemilih membuang undi yang bermula dari pukul 8 pagi sehingga 5 petang. Setelah selesai penjumlahan undi, pilihan raya itu akan mengisytiharkan calon yang mendapat undi majoriti dan mengesahkannya sebagai wakil yang terpilih bagi wilayah berkenaan. Jelaskan latar belakang pilihan raya pertama yang diadakan di Malaysia. Pilihan Raya Umum Malaysia 1964 ialah pilihan raya pertama selepas penubuhan Malaysia pada 16 September 1963 dan merupakan pilihan raya umum yang kedua selepas kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu pada 31 Ogos 1957. Pilihan raya umum ini telah diadakan pada hari Sabtu bersamaan dengan 24 April iaitu 2 hari selepas Hari Raya Haji. Seramai 276 calon bertanding merebut 102 kerusi parlimen, manakala sejumlah 765 orang calon lagi merebut kerusi Dewan Undangan Negeri. Dalam pilihan raya umum ini, Parti Perikatan memenangi 89 kerusi dalam Dewan Rakyat. Ini merupakan satu majoriti sebanyak 85.6% dalam Dewan Rakyat, walaupun parti campuran ini
hanya memperoleh 58,5% daripada jumlah undi. Mengapakah Suruhanjaya Pilihan Raya SPR ditubuhkan? Antara tugas SPR ialah membuat kajian dan persempedanan semula bahagian-bahagian pilihan raya, mendaftarkan warga negara yang layak sebagai pemilih supaya mereka dapat menyertai proses memilih wakil untuk menyuarakan pendapat mereka, mengadakan pilihan raya ke atas kawasan parlimen dan DUN, mengelola pilihan raya dan pelaksanaan pendaftaran pemilih, mengumpul maklumat mengenai kawasan baru yang membolehkan keadilan. Apakah kesan dan kepentingan pilihan raya dilaksanakan secara telus dan adil? Dengan adanya pilihan raya di negara kita, rakyat berpeluang menilai personaliti dan juga aspirasi seseorang calon yang bakal mewakili mereka di parlimen kelak. Selain itu, wakil rakyat juga berpotensi untuk menjaga keamanan dan kestabilan politik sesebuah negara. Sekian dan terima kasih.